Satelit MIASAT 3D akan dapat merapatkan jurang ketersambungan digital dan membentuk masa depan ketersambungan yang lebih baik untuk rakyat Malaysia selaras inisiatif kerajaan melalui Pelan Jalinan Digital Negara. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, satelit MIASAT 3D akan mengembangkan liputan internet berkelajuan tinggi di kawasan pedalaman yang tidak mempunyai sambungan supaya mencapai 100% kesaling hubungan internet, sekaligus membolehkan rakyat menikmati kemudahan internet dengan lebih baik. Malaysia melalui syarikat MIASAT bakal melancarkan satelit MIASAT 3D di French Guiana, Amerika Selatan pada pukul 6.00 petang 22 Jun, iaitu pukul 5.00 pagi 23 Jun di Malaysia. Satelit MIASAT 3D merupakan satelit ke-8 yang akan dilancarkan bertujuan meningkatkan perkhidmatan perhubungan kepada Malaysia dan negara-negara serantau. Dengan pelancaran satelit itu, Malaysia juga dapat memperkukuhkan kehadirannya dalam era digital berteraskan kepada teknologi talian tetap, mudah alih dan satelit tanpa meminggirkan mana-mana kelompok rakyat di negara ini. Katanya, dengan pelancaran MIASAT 3D, beberapa perkhidmatan baharu melalui satelit berkenaan dijangka dapat ditawarkan seawal Ogos 2022.